Epot Telupit Sabah. Tuan Edros Salinor, syegam berlama yang penuh nostalgia terminal lapangan terbang Telupit yang masih lawa. Kemudian gambarkan sekelas beliau, Josie James bersama keluarga di terminal sekitar 1970-an. Dan gambarkan kelas sebelah Hassan Biriko adalah saki-baki terminal Epot Telupit pada tahun 1980-an. Sekarang tempat ini menjadi kawasan tamu, pasar dan menjadi Masjid Yusuf Al-Qaradawi, daerah Telupit. Ini adalah sedikit mengenai sejarahnya. Dalam laporan tahunan koloni Borneo Utara 1959, terdapat dua rancangan untuk menghubungkan Telupit dengan wilayah lain seperti Residensi Santakan dan Ranau. Rancangan tersebut ialah pembinaan Earth Road, kemudian jalan gravel yang menghubungkan Batu 18 Santakan ke Telupit, kira-kira jarak sejauh 60 batu, 97 km. Kedua ialah pembinaan airstrip atau lapangan terbang di Telupit pada tahun 1960. Manakala laporan tahunan 1960 berdasarkan laporan yang disediakan oleh ahli ekonomi dari University Oxford, J.R. Sargent, pembangunan jalan raya dilihat amat penting, maka satu kertas putih telah dibentang dan diluluskan oleh Majlis Perundangan pada bulan Julai 1960. Antaranya ialah rancangan 5 tahun pembinaan jalan raya dari Batu 18 ke Telupit, sekitar kawasan Sungai Labuk, kemudian disambung sehingga ke Ranau. Dalam tahun 1960, kerja-kerja pembinaan jalan Sandakan Telupit telah pun berjalan sehingga ke Batu 32 di samping lapangan terbang. Crest airstrip Telupit turut disiapkan kira-kira lebih 4 bulan bagi membolehkan kerja-kerja mengukur, menurunkan pekerja dan peralatan dilakukan. Panjang landasan ini ialah 1,700 kaki, 518 meter bagi membolehkan kapal ringan seperti Scottish Invention, Twin Pioneer aircraft mendarat di bawah pengendalian syarikat Borneo Airways Limited. Dana yang diperuntukkan untuk pembinaan jalan raya ialah sebanyak 1.350 juta. Semasa zaman projek Malaysia Australia Road Project MAP, kemudiannya di bawah pentadbiran daerah kecil Telupit dan JKR Telupit, lapangan terbang ini terus digunakan antaranya bagi tujuan pembayaran gaji kaki tangan. Maklumlah, duit banyak adalah lebih selamat. Duit gaji dihantar menggunakan kapal terbang ringan ataupun helikopter.